fasa ketiga. So fasa ketiga kita ni bermula daripada bulan Jun. Bulan Jun this year. Sehingga sekarang kita akan continue sehingga akhir tahun ini. So ini adalah obligan ini ditumpukan kepada kes-kes kita menangkap penjenayah-penjenayah yang terlibat dalam kecurian yang tersekal di masyarakat. Okay, untuk maklumat semua, sehingga semalam tim Lejang dalam operasi obligan khas masa ketiga ini telah berjaya merumpas 7 kumpulan curi yang tersekal di daerah Syaram. Saya akan bagi ini untuk apa ni media rujuk. Di antaranya ada geng Henry 16, geng Kamal 34, geng Irfan LC, geng Watik Johan Setia, geng Atim Pancer, geng Kiman, geng Bima dan geng Lidu 20.